Los bares ya estos. Tú. Pechara, popo, pechara. Oh, limo pulo. Ya. Refresh up. Oh, ada team lain. Aduh, macam mana tu? Loba hidup lagi. Dia ada green, ada apa, gold shield. Mampus kau. Ni team lain nak datang eh. Datang. Jom, mana? Kids, the ring's closing in 1 minute. Jom. Tak, dia lawan tempat lain, dia lawan orang. Dia tak kacau kita. Jom. Ni, zip line ke ni boleh tak? Ke balloon ni. Jangan lawan. Sini. biar doang. Jom. Zipline ke sana lah. Let's check out over there. Mana? TikTok 10 seconds. Yeah. Is the ring close? Apa dia? Replicator tak ada. Oh, itu ada orang mati ya tu. Itu mobile spawn lah. Belum lagi. Oh, dalam replicator. Alamak. Tak apalah, dah sampai dah pun. Cover me. Prowler atau prowler panjang umur. Let's explore this way. Oh, dia dekat dalam map tu pun tak hilang dia punya cave-nya bulat tu. Kalau dah ambil. Apa? Tak ada. Ini lap menyebelahi kita ni. Ni Bob ni siapa ada free amik? Aku ada free. Aku ambil. Oh, apa lah. Okay,
kejut aku. Standard stock here. Level 3. That's a sick. It rings close. Only two bad guy squads left. Oh, sikit aro. Sebelah kita ni okey ya. Hostile over there. Nantilah. Allah, one squad. Great. Already inside the ring. Eh, sekejap aku main medium range tau. Tak nak masuk dekat sangat. Takut. Tu ada black market tu. The black market's bad news or maybe good news. Why don't you come back to me on that one? Tu mungkin umpan tu. Kita tengok gak orang kat Reddit buat tu. Ada death box. Hey, how about this way? I'm gonna cancel that. Cover. Jaga bumbung. Aku ambil eh. Eh ni. Sini. Backpack here. Level 4. Aduh. Aku dengar dapat kaki. Cepat sikit. Ambil cepat sikit. Back tu. Jom. Eh, nanti lu. Aku balik bom eh. Aku nak atas bumbung. Atas bumbung. Recharging shield. Dia orang datang. Dekat alam ni. Tu dah. Sorang jatuh. Aduh. Mampus kau. Eh, hey, kill ni lah si kill leader. Tengah sini. You are the apex champions. Ha ha. Buahnya. Ber 6 kill ambil kau. Main dekat PC memang lain macam ah. Itulah pasal.